Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okay, nama saya Zamri bin Sahri. Saya akan share dengan tuan-tuan untuk rancangan YouTube ni. Saya akan share tentang knowledge and information ataupun information and knowledge ya. Jadi apa yang akan saya share dengan tuan-tuan daripada hari ke hari adalah tentang new information yang saya jumpa. Okay, sama ada information tu yang saya pernah jumpa sepanjang pengalaman saya, ataupun new information yang saya jumpa semalam yang akan saya share dengan tuan-tuan sekalian. Okay, jadi kenapa saya memilih untuk membentangkan ataupun membuat perkongsian tentang new information and knowledge adalah semata-mata disebabkan oleh information ni, kalau tuan-tuan boleh gabungkan dia akan menjadi knowledge. Dan benda yang akan mendatangkan faedah kepada kita sebenarnya knowledge. Information tu sekadar information je lah, dan kalau dia tidak diproses, dia tidak akan menjadi knowledge. Dan satu lagi tentang YouTube saya ni, YouTube saya ni adalah YouTube yang tak ada cut. Okay, tak ada editing. Dia start daripada mula sampai akhir. Apa yang tuan-tuan nampak itulah yang saya buat sebenarnya. Okay, alasan pertama kenapa saya tak buat editing, saya tak buat cut-cut ni adalah, pertama sekali adalah saya memang tak erti nak buat editing dan tak erti nak buat cut. Jadi untuk memudahkan proses saya membuat YouTube ni, jadi saya tak edit dan tak cut. Sehinggalah suatu hari nanti, kalau saya erti macam mana nak buat editing dan cutting, barulah saya buat editing dan cutting. Itu pun kalau saya buat. Sebab satu benda yang saya percaya dalam dunia yang serba moden, serba banyak teknologi ni, manusia yang kekurangan teknologi masih boleh fight di dalam dunia teknologi. Jadi saya sendiri secara personal, saya tak menggunakan sangat teknologi tau. Saya menggunakan teknologi sekadar yang saya perlukan saja. Teknologi yang saya jarang gunakan ataupun tidak diperlukan, saya tidak memahirkan diri saya dalam bidang tu. Okey, contoh dalam kalau handphone tu, kalau handphone sekadar untuk telefon dan WhatsApp saja. Selain daripada tu saya tak guna dia punya function. And then even kalau untuk setting handphone tu pun saya akan suruh anak-anak saya lah yang buat setting. Saya sendiri tak buat. Sebab anak-anak saya dah terror membuat setting atau mempunyai teknologi dalam handphone ni. So saya abaikan dia tu. Sebab kalau saya memerlukan setting handphone yang baru, saya just give it to my kids, and then saya sendiri fokus dengan benda-benda lain yang orang tak buat ataupun anak-anak saya tak nak buat. Jadi dekat sini saya nak share tentang information Okey, jadi information ni, macam mana kita boleh dapat information? Information boleh didapati dalam pelbagai cara, sama ada melalui media massa ataupun melalui sembang kita dengan orang lain, ataupun melalui panca indera kita sendiri, sama ada melalui penglihatan, pendengaran, ataupun you hidung dengan hidung pun boleh mendapat information, ataupun kadang-kadang melalui getaran yang anda observe daripada persekitaran. Okey, macam itulah bentuk information yang akan kita perolehi. Walau bagaimanapun, information ni tuan-tuan, kalau kita tidak susun, okey, tidak analyze information ni cuma akan tinggal sebagai information saja, dia tak akan memberi sebarang makna kepada tuan-tuan. So apabila dia kekal sebagai information, dia tidak membantu dan dia bukanlah knowledge. Di sini saya nak membuat pembetulan ramai individu ingat apabila mendapat information dia telah mendapat knowledge. Sebenarnya tidak, tuan-tuan. Information tu hendaklah diproses, hendaklah dianalisis, barulah information tu boleh menjadi knowledge. Dan apabila tuan-tuan dah dapat knowledge tu pula, tak semestinya knowledge tu boleh digunakan sembarangan. Okey, knowledge ni kalau silap cara kita pakai, dia akan memudaratkan. Kalau you gunakan dengan betul, dia akan membantu. Sebagai contoh, okey,
kalau tuan-tuan mempunyai knowledge tentang membuka kunci, okey, dia boleh menggunakan dengan pelbagai cara yang tuan-tuan suka. Walaupun saya ingin remind tuan-tuan supaya menggunakan knowledge berdasarkan batas-batas undang-undang ataupun batas-batas agama. Selagi you tak melampaui batas-batas undang-undang ataupun batas-batas agama, maka knowledge itu akan dikategorikan dalam knowledge yang memberi manfaat. Kalau you melanggar ataupun melampaui batas-batas undang-undang ataupun agama, maka dia akan memudaratkan diri sendiri ataupun orang lain. Sebagai contoh, kalau anda mempunyai knowledge tentang membuka kunci, okey, membuka pintu tanpa kunci, dan kalau tuan-tuan menggunakan knowledge itu untuk membantu orang yang kehilangan kunci, maka knowledge itu akan membantu. Walau bagaimanapun, kalau tuan-tuan menggunakan knowledge itu untuk mencuri, maka knowledge itu akan memudaratkan orang lain. Jadi, channel saya ni tuan-tuan, simple ya, adalah channel yang tidak dekat, menggunakan setakat kemudahan yang ada, dan saya nak berkongsi tentang new information ataupun any information. Okey? Dan saya nak share information ni, tujuan saya nak memberitahu tuan-tuan bahawa kalau information ni tuan-tuan capture dan record, katakanlah setiap hari tuan-tuan record satu information baru di dalam Excel file, dan dalam setahun kalau you check balik Excel file tu, you will be surprised berapa banyak information yang baru yang you perolehi setiap hari. Walau bagaimanapun, untuk menjadikan information tu sesuatu yang berguna, dia hendaklah dianalisis sehingga dia menjadi knowledge. So saya rasa itu saja perkongsian saya setakat ini, sebab ini adalah video intro saya tahu. Okey. InsyaAllah kalau saya diizinkan, saya akan share video ni setiap hari. Okey. Saya akan bermula dengan information yang lama yang saya ada. Saya akan share dengan tuan-tuan, dan apabila saya dah kehabisan share tentang information saya lama, then saya akan share tentang information baru yang saya dapat semalam untuk dikongsikan pada hari ini. Okey. So sekian saja tuan-tuan, saya mengucapkan selamat berjaya dan Assalamualaikum.